Ah, nek mek kate kalu make ning kok. Dunia musim selalu dah nih. Ah, pening lah pakai ni kak. Ah, ni pria gini. Ah, tu. Napa dak kata wah gapo tu adik kakak tu. Ah, dia dale takka dia tu dah adalah. Ah, 45 ne bute tu. Ah, warna jajar eh. Tahu dak kata dia panggil wah gapo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni be anak bawa peminat ni mari tengok satu jenis buah. Buah kita dak nampak depan tu. Jadi jenis buah ni ni be biasa wak video dah lah sekali dulu tu tapi lama dah lah. Lepas tu video tu tu kena terpaksa kena rabuh dah. Pada hari ni ni be mari ambil video semula ni. Untuk we adik kakak tengok semula. We boleh tengok kata jenis buah gun ni ni. Dia panggil gapo ni. Tu dia. Tapi ramai dia mengenal lah. Dewasa tu. Tapi jamelon ini payah boleh tengok juga wasa. Tengok buah dia tu. Ni lah dia panggil buah wangi babi reh. Ataupun kalau bahasa Thai tu lukomu. Tengok buah dia tu. Tapi tahun ni wasa tak lebat mana ni. Lepas hari tu lebat juga. Tengok buah dia jajar eh. Jadi buah tak masuk lagi lah. Lepas tu maklumat baru tu biar ambil sebunyi dia kata sahabat panggil buah wangi babi ni dengan sebab babi dia minat dia suka makan. Babi wahai lah jenis buah apa ni. Buah wangi babi ni sahabat panggil wangi babi. Jadi bezalah sikit tu dengan buah wangi hutan tu. Nanti setelah lagi biar anak ambil buah wangi hutan. Nak mari buat bani tengok deh. Beza tengok. Kata dia tu tak suka mana deh. Nanti sekali lah ni anak ambil buah dia dulu deh. Ni kita mari tengok rupa buah dia dengan secara cerak deh. Hok klik dulu tu buah hok masuk dah warna koko. Tapi hok ni warna hijau sebab dia tak masuk lagi warna hijau. Rupa dia baik ni lah. Lepas tu ya ada lagi buah lalu tu. Tu hak lu tak sah lagi. Lepas tu lepas pada ni bak anak bani tengok deh. Dengan buah wangi hotel tu. Ya beza lah ke mana. Hak ni kita mari buat beza tengok deh. Di antara buah wangi hotel. Lepas tu buah wangi babi. Apa tak desa lagi ni. Boleh saya pergi hajar dia 3 hari kemarin. Dia belilah. Hak ni buah wangi Cina. Tak silap deh. Apa ni? Kaulat Cin. Ya besar sikit ni. Buah wangi Cina. Lepas tu hak ni buah wangi hotel. Hak di rumah kita dah. Lepas tu kita beza tengok dah. Hak ni buah wangi babi. Buah wangi babi ni dia nak bulat-bulat sikit tu. Tapi hak ni nak semacam 3 segi kalau kuatin molek tu. Nak 3 segi. Hak ni pula. Hak ni nak supa wangi hotel rumah kita juga. Cuma dia besar. Dia besar sikit. Isi tu lebih kurang lah. Isi dia. Boleh makan dua lah wangi hotel dengan wangi Cina ni. Tapi wangi babi ni tak boleh makan ni. Dia memang kata kalau makan hak ni kak. Dunia musim selalu dah ni. Pening lah pakai hak ni kak. Ni rupa dia gini. Lepas tu kita mari tengok daun dia sikit dah. Ni rupa daun dia. Wangi babi. Rupa daun dia gini. Sebelah atas. Lepas tu sebelah bawah. Ni. Jadi tak ada apa lah. Sebab ramai dia mengenal dah jenis wangi ni. Cuma biar ambil video ni. Supaya kita bagi kepada sahabat kita. Kepada saudara kita tu. Yang mana tak kenal lagi dah. Supaya ia boleh dapat kena, lepas tu boleh tengok bersama dah. Jadi payah lah kita nak tengok jamelan ni tu, tepat-tepat tu. Tepat-tepat tu banyak lagi. Ni bateri dia ni. Atap pohon dia dah.
Apa tu? Kok tepi nu? Apa ni? Cago. Ah, ramalah napa? Apa tak mari duk mani tu? Sini ni. Kalau piye marah tu keramah lagi. Nak mari duk mani. Res sebagai video pendek-pendek untuk kita mari tengok bersama res berkenaan dengan pohon wangi babi, patu buah wangi babi. Patu tak panjang lagi klip ni, sekadar ni saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.